home soon and I'm getting stronger. Hari ini kita nak pergi ke majlis pertunangan Acik Ashraf Omar dan Zahira Makno. Yes. So di sini pemandu utama, co-pilot. Ni siapa dia ni? Pegang kek. Mak I dengan Karina pegang kek. Hai. Okey, hari ni kita dah sampai. Kita nak perbetulkan sebelum rombongan. Tengok. I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town. Natasha, video sikit. Cakap sikit. Video. Oh, video. Hey, sini. Hey, tu apa di mana barang? Apa yang kau ambil? Minum air apa ni? Video coklat kena baju. Ini kan dia tekan benda kat Shell tadi. Oh, sini ah. Betul lah tengok. Rasa tak ada barang tadi. Jom. Ini si Abi. Abi. Hari ni kita ada ni. Ni apa? Mana dia punya dulu? Main monkey ni? Oh, E. Ni tu ni dia. Ni mak tu. Ni Raina. Ni Abang Long. Jom. Abang, ni pengantin. Ni pengantin. Petunang. Ni Fatah. Say hi. Eh, rumah Makes. Mama pergi mama. Jasha ni. Jasha. Mak ayah. Oh, boleh lah. Okay,
Budak ni, Mak Buyong. Eh, mana belum eh? Bukan. Ni Mami. Ya, ni rombongan apa? Cik Kia. Ini rombongan Cik Kia ni. Janji Cik Kia. Belakang. Kita ambil gambar dulu. Tengok tu. Macam kita ambil gambar dulu. Cepat tengok depan tu. Enak apa ini lah. Mudah punya ramai tu. Lebih ni. Budak ni, tengok ni. Semua artis ni. Boleh jalan belum saya? Baru berdiri. Oh. Berdiri lepas jatuh. Harry dah balik lah. Dia tiri. Dah balik. Dia balik. Dia balik. Dia keluar kat Kelang. Kelang? Haa. Jom. Lepas tu patah balik Ipoh. Kawan Musina. Mungkin Musina sekarang juga balik Ipoh. Oh, dia balik sekarang. Yalah. Mungkin dia balik Ipoh. Sama tak tu? Majlis ini dengan baca umur kita al-fatih.
Majlis mula ni. Insyaallah dari Pulau Pinang ke Pantai Barat hendak menang
setapak ikan. Kami datang berbekalkan hajat, ingin menunting bunga di taman. Maka itulah tujuan dan juga hasrat besar kami pada hari ini untuk datang pada hari ini. Maka kisahnya putera kami yang Ashraf di rumah telah pun mengalami sedikit penyakit, yakni penyakit angau yang telah pun menggunakan. Maka purnama demi purnama, lautan terus bergerak. Haramnya hajat kami ini diterima. Almaklumlah, mana si hujan dah mau asmara. Itulah kisahnya. Mana adik saya? Oh, tak ada di luar. Takut, kalau ada di luar takut. Tapi nanti kalau kita tengok nanti kita boleh kenalah. Cari orang pihak lagi lah. Tapi saya nak jual adik saya juga dengan serangkap pantun. Kacang bukan sebarang kacang. Kacang ditanam dengan biji geria. Bujang bukan sebarang bujang. Bujang tampan sehingga berdaya. InsyaAllah, itulah cara dilakinya hari ini. Jadi itulah kami harapkan respon yang baik dari kawan bila Allah kira bagi kami. Kenapa pegang? Ini, buat. Thank you.
Dia pun sibuk. Macam dia. Ini gelap. Slow, slow. Slow, slow. Jomlah, jomlah. Ya, ya. Papa bawa pergi sana lah. Hai. I can see my own silhouette. I'm getting stronger.
Step by step, the clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. And I need you to hear and don't show and